Penanaman buah strawberry bukan lagi mustahil di negara beriklim tropika. Di Malaysia, KHM Strawberries kini pengeluar utama produk hiliran tanaman itu, menggunakan struktur tanaman perlindungan hijau dan sistem fertigasi bagi menjamin mutunya. Pengeluar utama produk hiliran buah strawberry di negara ini, KHM Strawberries and Gems, bertekad untuk meneraju pengeluaran buah segar dan produk berasaskan strawberry di Cameron Highland. Di awal penubuhannya, syarikat KHM Strawberries and Gems hanya tertumpu pada penanaman strawberry. Namun, semuanya berubah apabila syarikat ini mula mengembangkan operasinya kepada penghasilan produk hiliran berasaskan strawberry. Antaranya jam, cordial, topping sirap dan pelbagai lagi produk berasaskan strawberry. Produk yang dihasilkan syarikat ini hanya menggunakan 100% strawberry segar dan paling utama, tiada campuran bahan pengawet atau bahan pewarna terlarang. Dengan menggunakan vacuum boiler, itu satu peralatan yang canggih. Kami boleh mengeluarkan hasil yang bermutu tinggi di mana ianya dimasak di bawah tekanan atmosfera dan suhu yang rendah. KHM Strawberries juga membuat beberapa penyelidikan untuk menaikkan mutu pengeluaran hiliran dan juga produk-produk berasaskan strawberry.